ialah Al-Fadil Ustaz Ahmad Fadli Syahri, naib ketua Munafas Malaysia yang juga ketua Munafas Kelantan. Dipersilakan Fadil Ustaz. Hai, Pak Fadli, apa khabar Pak Fadli? Alhamdulillah. Dekat sikit mikrofon tu. Sebelum tu nak tanya soalan. Bapa butir baju tak bubuh tu? Dia memang gitu ke pakai pakaian di Kelantan ke mana? Passing dia. Ustaz Fadli juga merupakan ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Kelantan, dan sebelum ini di Kelantan beliau adalah pengarah Urusetia Belia dan Sukan UBES di bawah Kerajaan Negeri Kelantan, dan beliau juga seorang anak muda yang kerap masuk dalam kaca TV mengulas isu-isu politik, termasuk dia mengulas tentang isu Pulau Pinang. Khususnya dia akan menyentuh selepas ini tentang Pematang Pauh. Nampak special. Dia minat dengan Pematang Pauh. Saya tak tahu apa dia di Pematang Pauh. Tapi kita nak pergi tengok apa yang berlaku di Kelantan. Ustaz Fadli, boleh bentang dalam bahasa Kelantan pun boleh. Nak bentang bahasa Kuala Lumpur pun boleh. Yang penting, tidak tubik sangat budu tu. Baik, dipersilakan Fadli Ustaz Ahmad Fadli Syahri. Tepukan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Afnan yang budunya lebih pekat daripada saya sendiri. Terima kasih saudara Afnan dan seluruh sahabat-sahabat kakanda saya dari panel dan sahabat-sahabat hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan juga rakan-rakan kita daripada non muslim yang terhadir bersama dengan kita pada hari ini. Saya mulakan keynote ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahum kitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Sadaqallahu al-azim. Yang bermaksud, kami utuskan kepada manusia rasul-rasul kami dengan membawa keterangan yang nyata, dan kami turunkan kepada mereka al-kitab dan juga al-mizan untuk diadili manusia itu secara adil, serta kami turunkan juga besi untuk diambil manfaat oleh manusia. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat ini daripada surah Al-Hadid. Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam ayat dalam surah Al-Hadid ini berkenaan dengan bagaimana diturunkan rasul kepada manusia, diturunkan al-mizan yakni neraca keadilan, serta diturunkan al-hadid iaitu besi. Yang mana para ulama mentafsirkan ini mewakili kepada sistem pemerintahan di dalam negara pada hari ini, iaitu legislatif, judiciary dan juga eksekutif, yang telah menjadi tunjang kepada pentadbiran negara, diwakili oleh sistem keadilan, sistem eksekutif dan juga sistem legislatif yang telah diamalkan dalam negara moden pada hari ini, menunjukkan bagaimana asas pentadbiran negara ini telah ada di dalam Al-Quran dan menjadi tanggungjawab kita kepada sebagai seorang Muslim dan juga non-Muslim yang ada dalam sebuah negara yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan, mengambil intipati daripada Al-Quran yang menjadi asas kepada Parti Islam Semalaysia PAS. Di atas poin itu kita berdiri, iaitu membawa nilai Islam untuk diketengahkan ke dalam masyarakat. Tanggungjawab ataupun amanah yang diberikan kepada saya ialah berkenaan dengan success story yang ada di Kelantan. Tetapi saya nak mulakan dengan apakah senario yang berlaku pada hari ini yang membawa kita kepada keperluan untuk kita mewujudkan sebuah negara yang berteraskan kepada nilai-nilai Islam. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jika dilihat pada hari ini betapa suasana keadaan masyarakat yang begitu kritikal. Kalau kita menganalisa, saya bawa satu data daripada UNICEF, United Nations Children Fund di Malaysia, dengan kerjasama Parisis DM Analistik berkaitan isu kemiskinan bandar yang ada dalam negara kita pada hari ini. Dalam isu kemiskinan bandar dan juga pembangunan kanak-kanak yang begitu meruncing, saya bawa satu analisis yang dibawa oleh Kaji Seridik ini. 77% daripada 117 buah rumah pangsa yang ditemui di sekitar Kuala Lumpur dan Petaling Jaya dengan capaian 966 ketua isi rumah, 77% daripada mereka mengakui mereka langsung tidak mempunyai simpanan. Langsung tidak ada simpanan. 12% daripadanya
mempunyai simpanan kurang daripada 999 ringgit. Ertinya, isu yang berlaku pada hari ini, kemiskinan bandar ialah kais pagi makan pagi dan kais petang makan petang di sebuah kota raya di Kuala Lumpur. Dan lebih memburukkan lagi, laporan ini menunjukkan 34% isi rumah berjuang untuk hidup di tengah kota raya dengan berpendapatan kurang dari RM2,000. 7% daripadanya hidup di bawah kemiskinan dengan purata pendapatan isi rumah kurang RM1,000 Malaysia. Ini isunya tuan-tuan sekalian. Saya mengajak kita dalam situasi kita pada hari ini, kita merenung apakah sistem nilai negara yang nak kita bina. Walaupun kerajaan meletakkan poverty line index, indeks paras kemiskinan ini ialah berpendapatan RM1,000 ke bawah, dan jika ke atas tidak dikategorikan sebagai miskin. Realitinya tuan-tuan sekalian, realitinya pendapatan RM4,000 dengan dua orang anak di Kuala Lumpur ini masih tidak mencukupi untuk digelarkan sebagai sebuah keluarga yang berpangkuan. Betul ke tidak? Ini isunya. Pelajar-pelajar yang ada depan saya sendiri boleh bayangkan sendiri bagaimana menangisnya kita nak top up kredit kita, telefon kita. Betul tak? Kadang-kadang betapa menangisnya kita untuk nak top up kredit telefon kita, nak beli makanan. Kadang-kadang di awal semester, alhamdulillah PTPTN masuk. Di akhir semester, satu bungkus Maggi dibahagikan dengan empat. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala. Betul ke tidak? Wallahu a'lam. Ustaz Afnan dia tahulah. Tuan-tuan sekalian, baik. Kita pergi kepada peluang pekerjaan anak muda. 4 tahun tempoh graduan kita di pengajian tinggi. Graduasi dengan berhutang RM30,000 secara puratanya. Namun tiada peluang pekerjaan. Tak ada peluang pekerjaan. Akhirnya apa penyelesaian mereka? Mereka terpaksa menceburkan diri ke dalam bidang low and middle skills area. Gaji RM1,500 tetapi nak mulakan kerja di Lembah Kelang sangat-sangat tidak realistik. Bank Negara telah mengusulkan bahawa RM2,700 adalah merupakan gaji minimum untuk seorang bujang hidup di Kuala Lumpur. RM2,700 ni tetap sekarang, kalau duduk di Kelantan, kalau berada di Kelantan, boleh dikategorikan sebagai orang yang cukup cukup mewah. Nak sebut bagaimana perbezaannya, tadi saya datang dengan Grab, tanya pemandu Grab ni kerja kat mana, ceritakan bagaimana kesempitan hidupnya seorang pelajar universiti bawa Grab, dia graduation, dia first degree tapi terpaksa bawa Grab. Saya kata macam mana ini boleh berlaku, sedangkan separuh daripada rakyat Kelantan sudah berhijrah di Selangor untuk mencari kerja. Di Kelantan sudah tidak ada orang tuan-tuan sekalian. Semuanya datang ke Selangor. If you know what I mean lah. Maksudnya begitu. Semuanya datang ke Selangor. Termasuklah seorang warga Singapura beberapa puluh tahun lepas berhijrah ke Selangor dan menjadi seorang menteri besar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu SWT. Bekas menteri besar. Baik. Ini situasi pada hari ini. Mengambil contoh negara Australia tuan-tuan. Di sana harga sekotak susu cuma $2 hingga $3, sekotak jus oranye sekitar $1 hingga $2, dan makanan ruji di sana cukup murah dan berpadanlah dengan gaji di sana $3,000 sebulan. Adapun kita di Malaysia dengan gaji $1,500 tetapi cukup-cukup azab dan cukup seksa untuk membeli makanan untuk hidup. Karena itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, kalau saya buat perbandingan tahun 78 dengan 2018, apa yang berlaku? Tahun 78, gaji asas seorang grad university RM1,100. 78. Sekarang, gaji asas RM2,500. 78, rumah tingkat, dua tingkat di Taman Tun Dr. Ismail, TTDI, RM62,000 bersamaan 56 bulan gaji. Hari ini, rumah dua tingkat di Nilai Negeri Sembilan, RM350,000 bersamaan 140 bulan gaji. 140 kali bulan gaji. Ini dulu 56 kali bulan gaji. Dulu 78 Honda Civic RM13,000 Malaysia bersamaan 12 bulan gaji. Hari ini Honda Civic RM130,000 bersamaan 52 kali bulan gaji. Ini situasinya. Dulu nasi ayam, nasi campur ayam, campur minuman RM2.
tahun 78. Hari ini nasi campur ayam campur minuman RM8, kalau wifi free pula RM10 kadang-kadang. Hadirin yang dirahmati Allah, inilah yang kita katakan sebagai low income earners, situasi yang berlaku di Malaysia pada hari ini. Maka apa yang kita tawarkan kepada rakyat? Apa yang kita tawarkan kepada rakyat? Iaitu pentadbiran di Kelantan yang telah menunjukkan bagaimana, yang pertama, pentadbiran yang free daripada rasuah, yang tidak, yang bebas daripada salah guna kuasa. Tuan-tuan cari di seluruh dunia, 28 tahun sebuah kerajaan ditadbir tanpa satu pun kes rasuah yang boleh disiasat oleh SPRM. Yang boleh disiasat oleh SPRM. Tidak ada satu pun kes rasuah yang boleh disiasat. Ada kawan saya jadi menteri besar, baru 4 tahun sudah ada kes yang disiasat oleh SPRM. Ada yang jadi ketua menteri, baru 2 penggal sudah ada kes disiasat oleh SPRM. Kita tak kata salah atau tidak, itu soal lain. Tetapi di Kelantan, untuk melayakkan kes ini disiasat oleh SPRM pun sudah tidak layak untuk disiasat. Berapa tahun tuan-tuan? 28 tahun. Maka apakah yang lebih kita mahu daripada sebuah pentadbiran, daripada apa yang kita namakan sebagai good governance, kecuali sebuah pentadbiran yang bersih daripada rasuah dan juga salah guna kuasa. Ini di Kelantan. Apalagi yang kita buat di Kelantan. Tuan-tuan, di Kelantan kita perkenalkan pinjaman. Kalau saya boleh sebut 2-3 perkara. Bila kita sebut bagaimana rakyat perlukan kepada perhatian daripada kerajaan. Kami di Kelantan, dengan sedikit income yang ada, kami perkenalkan Qardul Hasan di Kelantan. Apa dia? Pinjaman tanpa faedah kepada kaki tangan kerajaan. Bayangkan seorang kaki tangan kerajaan nak beli kereta, RM60,000 dia pinjam. Dia bayar dalam masa mungkin 5 tahun, 6 tahun. Dia bayar dengan RM60,000 tanpa bertambah walaupun 1 sen. Ini di Kelantan yang kita namakan sebagai Al-Qardul Hasan. Apalagi yang kita jayakan di Kelantan untuk rakan-rakan non-Muslim. Tuan-tuan, Kelantan merupakan negeri yang pertama di Malaysia memberikan elaun khusus untuk ketua-ketua rumah ibadat di seluruh Kelantan. Kita minta ketua rumah ibadat. Tuan-tuan boleh tengok, tuan-tuan pergi di pekalan kubur. Apa yang tidak ada? Apa nama rumah-rumah ibadat yang besar, berhala-berhala yang besar, yang bersila, yang duduk, yang tidur, semua kita tak usik. Semuanya kita tak usik. Dan kita minta ketua-ketua rumah ibadat daftar dengan kerajaan negeri, kita bagi kepada mereka pendapatan ataupun bayaran khusus untuk ketua-ketua rumah ibadat di seluruh negeri Kelantan. Maka mana bukti kamu katakan Kelantan ini sebuah negeri yang rasis? Kelantan sebuah negeri yang menganaktirikan non-Muslim? Tidak ada. Dan sejarah menunjukkan bagaimana semasa Kelantan ditadbir oleh Parti Islam Malaysia PAS, ketika pertumbuhan darah berlaku Mei 1969, Menteri Besar Kelantan pada masa itu, Allahyarham Datuk Asri, panggil semua penghulu-penghulu di seluruh Kelantan, panggil pesan kepada mereka, jangan biarkan setitik pun darah orang Cina tumpah di Kelantan. Dan itu benar-benar berlaku. Itu benar-benar berlaku. Menunjukkan bagaimana kalaulah rakan-rakan kita non-Muslim mahukan pentadbiran bersih daripada rasuah, mahukan sebab pentadbiran yang melihat bahawa non-Muslim adalah merupakan sahabat kita, yang kita tidak melihat mereka dengan pandangan pesimis dan sebagainya, maka tidak ada sebuah kerajaan lain yang lebih layak untuk mentadbir kecuali parti yang mentadbir Kelantan pada hari ini. Alhamdulillah, daripada tahun 90 sehingga tahun 2018 pada hari ini, kita memecut laju, lebih laju daripada negeri yang lain. Bayangkan, gross pertumbuhan ekonomi di Kelantan berbanding dengan kadar nasional tahun 2016, kadar nasional 4.2%, tapi di Kelantan 4.8% mengatasi kadar nasional. Jauh meninggalkan negeri Pahang. Pahang berapa? 2.0%. Jauh meninggalkan negeri Pahang. Terengganu kalau tak silap saya 3.2%. Income Kelantan, negeri Kelantan yang dijana melalui pelbagai usaha, peningkatan hasil dan sebagainya. Tuan-tuan bayangkan di Kelantan bagaimana kita berjaya untuk menganggarkan pendapatan kita pada tahun 2018 ini dengan anggaran sebanyak RM696 juta Malaysia pendapatan untuk kerajaan negeri Kelantan.
kecil berbanding Terengganu 1.8 bilion, tetapi Terengganu 1.8 bilion, 1.5 bilion daripadanya ialah daripada hasil, daripada royalti minyak, terimaan bukan hasil kerajaan pusat. Artinya apa dia? Artinya real income negeri Terengganu cuma 300 juta sahaja. 300 juta. Sebab tu insya-Allah kita mahukan supaya salah seorang daripada esko negeri Terengganu yang akan mengambil alih kerajaan ialah individu yang belakang berada di belakang saya ini. Parti yang akan merubah landscape negeri Terengganu ini, insya-Allah bersama-sama kita mara ke Putrajaya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu di antara success story yang ada di Kelantan. Kalau nak sebut tuan-tuan banyak lagi, reformasi dari sudut pendidikan, reformasi dari sudut kekeluargaan dan sebagainya. Tetapi pengerusi sudah berdehem. Saya faham. Mana? Deheman dia tu saya faham. Jadi insya-Allah kita akan bincang dan kita akan sebut pada masa-masa dan peluang yang akan datang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.